الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslim-Muslimat yang dimulikkan Allah sekalian Alhamdulillah bertemu kita kembali dalam rancangan Al-Bayu Al-Quran Kita masih lagi membincangkan ayat ilmu lima hingga 57 tujuh daripada surah rum Bagi tuan-tuan wiki tafsir bin Qasir Turun muka pada jilid yang ketujuh Muka surat 260 Ayat ke lima, lima, enam dan lima, tujuh A'udzubillahi bin rajim Wa yawma taqumu sa'atu yuqasimul mujrimun Ma labithu ghaira sa'ah Kadhalika kanu yu'fakun Wa qal na'utul utul wal iman qad labithum fi kitabillahi ila yawmil ba'ath pada يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون ففي لا ينفع الذين ظلموا ماذرتهم ولا هم يستعتبون الله العظيم dan pada hari terjadinya kiamat bersumpahlah orang-orang berdosa mereka tidak berdiam dalam kubur melainkan sesaat sahaja seperti demikianlah mereka selalu dipalingkan dari kebenaran dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan dan keimanan mereka berkata kepada orang-orang kafir Sungguhnya kamu telah berdiam dalam kubur ini menurut ketetapan Allah sampai hari kebangkitan maka inilah hari kebangkitan itu akan tetapi kamu selalu tidak meyakininya maka pada hari itu tidak bermanfaat lagi bagi orang-orang yang zalim permintaan uzur mereka dan tidak pula mereka diberi kesempatan untuk bertaubat lagi pelajaran yang telah kita timba daripada bahagian ayat kelima lima, lima, enam, tujuh bahawa orang yang beriman yang Allah bekalkan untuk mereka ilmu dan ilmu itu difungsikan pada akal tindakannya tasarufnya, akhlaknya membawa mereka untuk meyakini adanya akhirat mengimaninya dan beriman kepada Allah dan segala perkara gaib yang disebutnya rukun iman itu cerita tentang malaikat hari kiamat semuanya itu mereka dapat saksikan dengan iman yang ada dalam diri mereka ilmu yang dibekalkan itu menjadikan iman dalam diri dapat meneropong dan memahami menyaksikan akhirat itu seolah-olah berlaku depan mata kepala mereka itu sebabnya ketakutan seorang kepada mereka terhadap tindak tanduk yang salah dan kesannya komplikasinya dalam kehidupan contoh yang telah saya bawakan kepada tuan-tuan pada makan sebagai contohnya makan perkara ini bagi orang tidak beriman apa sahaja yang wujud lalu minta bagi baginya tapi bagi si mukmin itu semua ada percaturan di sisi Allah SWT itu sebab tokoh Islam yang pernah saya sampaikan kepada tuan-tuan kisah tentang kesungguhan mereka ni dalam perkara-perkara yang sifat halal haram cukup ditekankan bagaimana makanan yang mereka nikmati sebagai contohnya membantu mereka untuk mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala. lihat bagaimana contoh yang saya bawakan kepada tuan-tuan kisah seorang ulama yang dipanggil sebagai Imamul Haramai Abu Malik dan Allah bin Yusuf Al-Juaini yang ayahnya merupakan Imam Al-Juaini yang telah pun mengeluarkan untuk orang jolo anak tekak kepada bayi yang masih kecil lihat anak itu Menyusur daripada seorang perempuan yang merupakan jirannya bukan isterinya bayangkan jadi dia tidak menangkan siapa pun menyusukan anaknya selain pada isterinya sehingga pada satu hari bila dia pulang melihat anak lakinya itu mendapatkan susu daripada jiran mereka dia telah pun merampasnya balikkan tubuh bayi itu menekan perutnya bahkan masukkan jari dalam mulutnya hingga memuntahkan apa yang diminumnya Iman Jua ini berkata kepada isterinya aku lebih suka melihat anak kita ni mati daripada dirosakkan dengan susu orang yang tidak aku ketahui halal ni. Mereka begitulah ini sebut oleh Imam Tajuddin As-Subki dalam bukunya bertajuk Talaqqat As-Syafiie al Al-Kubra kerana perkara yang berkaitan ini merujuk kepada makan. Dia mungkin dipandang simple oleh sebahagian orang tapi bagi orang beriman dia disifatkan oleh Allah di sini waqallazina utul ilma wal iman. Ilmu mesti disepadukan dengan amal. Dan ada ilmu beriman masuk dalam hati dan kemudian disertai dengan amal. Maka segala perkara yang bersifat haram, syubhah sekalipun mereka akan berusaha untuk menghindarinya. Bahawa makanan yang makan oleh seorang ni seorang anak contohnya akan menjadi melakukan pertumbuhan untuk badannya cara berfikirnya cara bertindaknya bahawa ini adalah satu perkara yang penting sebab itu bila tuan-tuan lihat bagaimana para ulama Islam yang terdahulu cukup menjaga perkara-perkara semikian saya telah ceritakan kepada tuan-tuan bahawa Imam Abdul Malik bin Abdullah bin Yusuf Al-Jua ini maka bila dia tergagak menjawab soalan yang dikemukakan belum pernah berlaku perkara itu dalam semua majlis yang beliau terlibat dan diskusi perdebatan ke lalu seorang anda boleh bertanya kepadanya sebab tergagak itu jawapan Imamul Haramain inilah kesan daripada sisa-sisa susu yang aku minum pada hari itu. Jadi, baikilah hubungan kita dengan Allah supaya Allah memberikan kepada kita tingkatan-tingkatan perjalanan untuk menjadi hamba yang sebenar yang telah kita huraikan daripada ilmu sampai kepada hikmah kemudian menjadi orang yang rasyid orang yang dipanggil sebagai mursyad yang rasyid yang diberi hidayah kepadanya kemudian jadi rasikhuna fil ilmi dan mereka lah di kalangan yang dipanggil sebagai ul albab ul albab ni sebenarnya kali sifat semikian deskripsi ini diberi kepada orang yang bangun malam di hujung surah Ali Imran sebagai contohnya Allah menceritakan

dan tahu bahawa tempoh masa yang ditetapkan Allah semuanya yang terbaik untuk manusia jadi bila si kafir mengatakan mereka duduk ma'alarithu gairah sa'ah mereka menafikan mereka mengatakan semuanya ketapan Allah ini disebabkan kerinduan dan hasrat mereka yang begitu bergelora kepada akhirat jangan lupa tuan-tuan daripada awal lagi kita dapat lihat sifat orang beriman ni memang mereka merindui waktu bertemu dengan Allah SWT itu lihat daripada awal surah Arum ini menceritakan tentang bertemu dengan Allah SWT bahawa orang yang beriman ini menanti-nanti waktu itu dan mereka meyakini bahawa hari itu pasti akan datang juga wa yawma taqumu sa'atu yubnisul mujrimun wa lam yakul lahum min syurakaihim syufa'a wa kanu bi syurakaihim kafirin jadi menceritakan tentang si kafir dan beza daripada orang beriman fa ammal amanu wa amilus salihati fa hum rawdatin yuhbarun jadi kerinduan orang beriman ini kepada akhirat menyebabkan terbit daripada mulut mereka untuk menjawab dakwah si kafir masa di dunia itu singkat tak sempat nak beramal saleh kerana mereka telah menjawab mengatakan semua ni ketetapan Allah pada waktu yang dia tentukan wa utul ilma wal imana laqad labistum fi kitabillahi ila yaumil ba'ts fa hadha yaumul ba'ts kuntum la walaupun kamu rasakan singkat tapi Allah yang maha biasa telah menentukan kehidupan dunia begini kadarnya di alam barzakh al begini waktunya di akhirat begitu waktu yang ditetapkan maka si mukmin menghadapi seolah orang kafir yang mengatakan kepada mereka semuanya kamu telah tinggal dalam dunia dan juga di alam kubur sampailah kepada hari ba'ats yang Allah menetapkannya jadi fakta dan realiti adalah sebaik-baik saksi dan bukti. Oleh kerana itu orang mukmin berkata kepada orang kafir, dahulu kamu mengingkari, menyangkal adanya hari ba'ath kan, hari kebangkitan. Jadi fakta itu tidak boleh dipadam kerana kamu yang menafikannya sekarang kamu rasa kerugian kerana menafikannya dan menolak perkara tersebut pada hari merupakan fitrah yang Allah jadikan dalam diri siap manusia bahawa mereka ni perlu menjalani hukuman di atas segala yang dilakukan. Apabila kematian dan hari kiamat berakhir, tidak ada gunanya lagi pengetahuan dan keyakinan tentang kiamat dan balasan. Kerana hari kiamat merupakan hari yang mujazak. Ia bukan bukan lagi yaumul amal kerana dunia merupakan darul itila dan akhirat merupakan darul jaza bila berlaku demikian bahawa akhirat setiap ada amalan yang dikerjakan maka segala penyesalan tidak lagi berguna pada hari itu si kafir tidak lagi diminta untuk memperbaiki kesalahan mereka lakukan bertaubat kepada Allah untuk menggugurkan dosa semuanya sudah tamat di hadapan mereka ni yang tinggal adalah balasan dan hukuman mereka akan dihukum atas amal-amal buatan yang pernah mereka lakukan kemudian tuan-tuan ni boleh kita masuk kepada ayat 58 59 dan seterusnya yang terakhir 60. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون صدق الله العظيم 7. sungguhnya kami telah buat dalam Al-Quran ini... segala bentuk perumpamaan untuk manusia. Tak sungguhnya jika kamu membawa ke mereka satu ayat, pastilah orang-orang kafir itu berkata, kamu tidak lain hanyalah orang-orang yang membuat kepalsuan. Dan ikanlah Allah menjamkan hati orang-orang yang tidak mahu memahami. Maka bersabarlah kamu. Sungguhnya janji Allah adalah benar. Dan sekali-kali janganlah orang-orang yang tidak meyakini kebenaran Allah itu menggelisahkanmu. Allah bawakan kepada kita sebagai satu penjelasan, menegaskan kebenaran bahawa perumpamaan rumah yang dibawa datang supaya manusia ini beriman, memahami, beriman dan mudah bagi mereka untuk mengikuti jalan hidayah yang ditunjukkan. Tujuan contoh-contoh di bawah datang adalah untuk menjadikan manusia faham. Seperti kata Al Imam Abdul Rahman Sa'adi yang tafsirnya mengapa bawa contoh-contoh? Likai tatadih -contoh, habihil haqa'ik wa tu'rah bihil umur wa tan qati'u bihil hujjah. Wahada amun fil amthal Contoh yang Allah bawa ini adalah untuk supaya lebih jelas lagi. Segala perkara yang dikemukakan kemukakan itu anda sukar untuk difahami maka contoh-contoh dapat mendekatkannya ini tujuan amsal seperti yang telah kita pelajari juga dalam surah Al-Ankabut yang lalu banyak masal yang dibawa oleh Quran tujuannya untuk tatadih bihil haqaiq supaya perkara-perkara yang hakikat itu menjadi jelas dan dapat difahami perkara yang mudah jadi manusia ni kalau dimikuti jalan jaya yang Allah bekalkan dia pun akan dapat menggunakan contoh-contoh bagi memudahkan manusia faham tentang Islam saya pernah bawa contoh pada tuan-tuan kisah seorang lama yang hidup di utara Afrika kisah ini melibatkan seorang yang bijak yang Allah berikan kepadanya hikmah yang juga ada kaitan dengan kuliah kita yang lalu daripada ilmu naik mertabat jadi hakim kerana tafakkur, kerana menggunakan memfungsikan akal itu dan sebenar-benarnya maka Allah berikan kepadanya kemampuan jadi dia seorang hikmah yang hikmah ini bagi sebagai hakim itu dan kemudian jadi dia orang yang rasyid orang yang rasih ini tingkatan-tingkatan yang kita bincangkan dalam kuliah yang lalu ada satu ketika berlaku pertemuan perkelahian antara penduduk di kota Kairawan Kairawan ni terletak dekat utara Afrika jadi di Tunisia pada abad ke hijrah orang Islam sana, sana bergaduh itu perbezaan pendapat di antara mereka mengatakan adakah orang kafir itu kenal pada Allah ataupun tidak perkara itu menyebabkan perkelahian di antara mereka perbezaan pendapat ini menjadi pertengkaran yang hangat dan merebak di kalangan orang awam dan pertengkaran itu makin panas akhirnya mengakibatkan perkelahian di pasar-pasar mereka bersepakat untuk mencari penyelesaian kepada persisian faham laku maka akhirnya mereka bawa isu itu tersebut kepada seorang tokoh seorang alim iaitu Al-Imam Abu Imran Musa bin Isa Al-Fasi merupakan seorang tokoh yang terkemuka di kota Kairawan. ni Abu Imran ni bila dipanggil untuk menyelesaikan isu berlaku, dia berkata, kalau kamu semua bersedia untuk diam, aku akan selesaikan masalah ini. Mereka menjawab baik, Tuan Guru. Abu Imran Al-Fasi ni berkata kepada mereka itu, aku hanya akan bincang dengan seorang saja. Yang lain perlu mendengar. Jangan komen apa-apa. Mereka memilih seorang yang paling bijak di mereka untuk berbincang dengan tokoh yang terkemuka ni. Abu Imran Musa bin Isa Al-Fasi ni bertanyalah kepada wakil mereka itu. Yang lain semua dengar. Tanya kepadanya. Jika kau jumpa dengan seseorang, lalu bertanya kepadanya, kenal tak kamu dengan Abu Imran orang itu menjawab ya engkau pun bertanya kepadanya tolong jelaskan kepada aku sifat-sifat Abu Imran ni maka orang yang mendakwa kenal Abu Imran ni ulama ni dia menjawab dia merupakan seorang penjual sayur buah-buahan di negeri Sabta. kalau engkau dapat hati jawapannya begitu adakah orang yang kau tanya tu benar-benar mengenali aku orang yang wakil orang ramai yang tidak berarti orang ni tidak mengenali dia mereka-reka satu tentang wahai tuan guru Abu Imran menyanjutkan lagi kata katanya jika kau jumpa seorang lain lalu kau ajukan soalan yang sama kepadanya lalu dia pun jawab, aku kenal Abu Imran tu dia seorang guru dia berfatwa dia tinggal kota Khairawan kalau begitu jawapan orang kedua ni berarti dia kan? kenal kau kenal pada aku tak kan? jawapan orang mewakili kawan-kawannya ni haa ah, kalau begitu betul lah jawapan ni Abu Imran al, -al, -al berkata begitu juga si kafir dia mendakwa mengenal Tuhan tapi dia mengatakan Tuhan ni ada anak ada isteri Tuhan ni ada jisim mentah kan maka berarti dia tidak kenal Tuhan berbeza dengan si mu'min tuan-tuan nampak tak contoh yang saya bawa pada tuan-tuan peristiwa berlaku pada kurung keempat hijrah ni bahawa penjelasan ni sangat mudah untuk ah, mereka yang hadir di situ berkata oh tuan, -tuan guru lah kami faham jadi peristiwa ni ada disebut oleh Imam Az-Zahabi dalam kitabnya Siyar Alamin Nubala saya bawa contoh ni kepada tuan-tuan kerana sesuai dengan ayat yang menceritakan biaksananya Allah bila baru datang contoh-contoh tafsiran-tafsiran ini satu bab daripada hikmah yang kita sentuh bagaimana tadarujnya seorang itu kalau bersabar dan menggunakan akal dengan betul ilmu maka nanti Allah beri padanya hikmah maka hikmah ni bukan terbatas kepada Allah dan para rasulnya saja maka diberi juga kepada orang beriman bila mereka ni ikhlas ternyata Abu Imran al ialah seorang yang hakim bijak permasalahan yang menyebabkan pergaduhan dan hampir-hampir betul darah itu dapat diselesaikan dengan cara mudah berapa detik saja dia bercakap dengan seorang orang semua dengar orang semua faham kecerdasan macam ni bukan kecerdasan sebarangan Tuan. dia adalah hikmah dia merupakan satu kecerdasan yang lebih tinggi daripada gaya intelektual yang ada pada seseorang kecerdasan macam ni bukannya boleh didapati di sekolah universiti daripada buku tetapi dibasarkan pengalaman dan juga keakraban hubungan dengan Allah yang sedang kita bincangkan sekarang kerana soal rumi ini memberi ikan penekanan kepada aspek ini telah kita fahami daripada awal lagi bila kita melihat manhaj tafsir Quran ini seperti manhaj syajarah kata Abang Nakal Maidani maka bahawa kita faham oh kisah-kisah yang -kisah dibawakan ini semua menjurus kepada minat akidah dengan akidah tu kau jadi seorang pemimpin ke kau jadi seorang intelektual ke jadi seorang profesional ke semua itu akan bantu kamu untuk memberi hikmat kepada diri kamu kepada Islam dan juga kepada manusia sebenarnya sebab itu Allah memuji orang yang diberikan hikmah contohnya dalam ayat ke-269 surah Al-Baqarah A'udhu billahi minasyaitan rajim Yutil yu hikmata ma yasha' Wa ma yutil hikmata faqad utia khairan kathira Wa ma yadzakaru illa ul albab Semuanya diberikan hikmah itu Pada siapa yang dikehendaki olehnya Siapa yang diberikan hikmah Benar-benar dia telah memperolehi kebaikan yang sangat banyak Dan hanya orang yang berakal saya dapat memahami Mengambil pelajaran daripada ini Ini tuan kisah ini sangat menarik untuk kita fahami Para salihin, para sahabat Mereka merupakan golongan hukamah sebenarnya Saya pernah bawa pada tuan-tuan kisah Seorang sahabat Nabi yang mulia Namanya Mughirah bin Syu'bah Beliau ni pernah berkahwin sebanyak seribu kali, setengah-setengah 400 kali selepas dia masuk Islam. Beliau ni juga seorang yang hakim. Bagaimana usaha untuk konspirasi terhadap beliau ketika beliau menjadi gubernur di Bahrain telah pun dipatahkan olehnya dengan kebiasaan yang ada pada ini Saya akan huraikan, kemudian aku akan datang. Wallahu'alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuhu wassalam walhamdulillahi rabbil alamin wa barakatuhu fiikum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh